Apa macam ni buat kereta? Apa pun tak nampak simpang pak mak? Tindakan seorang pemandu wanita yang memecut laju di satu persimpangan jalan raya telah menyebabkan kenderaan pemilik dashcam hampir kemalangan. Tidak puas hati dengan tindakan wanita itu yang memandu kereta jenis Myvi secara bahaya telah membuatkan lelaki itu bertindak mengekori di belakang kereta tersebut. Sampai di satu persimpangan, lelaki tersebut telah menahan kereta Myvi terbabit dan menegur tindakan wanita tersebut. Difahamkan kejadian berlaku pada Khamis lalu sekitar jam 8.25 minit pagi di lokasi yang tidak dinyatakan. Rata-rata warga maya turut bersetuju dengan tindakan lelaki tersebut yang dianggap dapat memberi pengajaran kepada pengguna jalan raya yang lain bagi mengelak dari berlakunya kemalangan. Cari buat kereta. Apa pun tak nampak simpang pak mak. Lu tengok lah, saya memang kasih viral juga. Tengok, saya ada rekod beritahu. Laju, laju bawa itu macam. Sumpah mau pergi mati.